Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Semoga sahabat-sahabat terus sentiasa berada dalam keadaan selamat, sihat dan sejahtera serta sentiasa dilindungi dan dirahmati walau di mana pun berada dan dalam apa jua pekerjaan yang dilakukan. Sebagai mukadimah atau di studio, mengucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat subscribers yang masih setia dan selamat datang kepada sahabat-sahabat subscribers yang baru menyertai keluarga Atuk Dek Studio. Sokongan sahabat-sahabat secara berterusan menjadi pembangkit dan pendorong kepada Atuk Dek Studio untuk terus menerbitkan dan berkongsi klip video yang bermanfaat. Kepada sahabat-sahabat yang masih belum subscribe, sila berbuat demikian dengan menekan butang like, share dan subscribe. Serta jangan lupa mengaktifkan butang loceng bagi membolehkan sahabat-sahabat sentiasa dimaklumkan mengenai klip video terbaru yang diterbitkan dan dimaknai. Berhubung dengan pengurusan keselamatan kerja pembinaan, kerap kali terdengar rungutan. Ia tidak dapat dilaksanakan dengan cekap dan berkesan. Pelbagai alasan diberikan, antaranya ialah tiada atau kurangnya komitmen dan sokongan daripada pihak-pihak yang terlibat. Punca kepada wujudnya situasi tersebut ialah disebabkan pelaksanaan perkiraan dan tindakan yang perlu dilakukan secara spontan tanpa perancangan yang teratur dan rapi. Oleh yang demikian, perbincangan siri ini memberikan tumpuan kepada perkiraan yang perlu diberikan perhatian bagi memudahkan proses merancang secara teratur dan berkesan. Ia perlu dilakukan sebaik-baik sahaja proses penyerahan dan pemilikan tapak diselesaikan. Penyerahan dan pemilikan tapak. Setelah kontraktor dipilih dan dilantik serta kontrak ditandatangani, pemilik projek, pelanggan atau wakil mereka perlu menyerahkan tapak projek kepada kontraktor. Penyerahan tapak secara tidak langsung mengiktirafkan kontraktor sebagai pemilik yang mempunyai kuasa kawalan ke atas tapak tersebut dari projek dimulakan sehingga disiapkan dan diserahkan semula kepada pemilik projek, pelanggan atau wakil mereka. Sebagai pemilik tapak, kontraktor tertakluk kepada tarifan dan kewajipan majikan dan penghuni di bawah Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994. Lazimnya, pihak pengurusan kontraktor melantik orang-orang yang berkelayakan dan berpengalaman sebagai anggota pasukan projek. Pasukan ini dipertanggungjawabkan bagi melaksanakan serta menyiapkan projek mengikut kehendak kontrak. Untuk langkah pertama, pasukan projek perlu mengenal pasti dan melaksanakan beberapa perkiraan pentadbiran penting bagi memastikan projek dapat dilaksanakan dan disiapkan mengikut kehendak kontrak dan kehendak-kehendak lain yang berkaitan dalam tempoh masa yang ditetapkan. Selain perkiraan berkaitan aspek teknikal, perkiraan tersebut perlu mengambil kira perkiraan berkaitan aspek dan keperluan pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan dari projek dimulakan sehingga siap. Pada peringkat ini, aktiviti mengenal pasti keperluan projek perlu dilakukan bagi membolehkan perancangan secara teratur dan berkesan. Aktiviti di peringkat ini merupakan salah satu fungsi asas pengurusan yang ditarifkan sebagai merancang. Merancang. Secara ringkasnya, merancang bermaksud mengenal pasti dan menentukan apa yang perlu dilakukan sebelum ianya dilakukan. Perancangan yang teratur dan berkesan akan memudahkan pelaksanaan fungsi asas pengurusan berikutnya iaitu mengatur, mengarah atau memimpin dan mengawal. Semasa merancang, pasukan projek perlu mengenal pasti dan menentu sahkan skop kontrak termasuk aktiviti kerja yang terlibat, kehendak teknikal dan kehendak berkaitan keselamatan dan kesihatan serta kebajikan dan pekerja dan lain-lain pihak yang terdedah kepada risiko yang berbangkit daripada aktiviti kerja. Aktiviti utama di peringkat ini ialah penilaian awal. Melaluinya, keperluan dan kehendak berkaitan dikenal pasti sebelum langkah kawalan yang bersesuaian dan berkesan ditentukan. Penilaian awal perlu dilakukan dengan menyemak dan mengkaji dokumen kontrak, melakukan lawatan tapak, menyemak dan mengkaji peruntukan perundangan berkaitan, berhubung dan berkomunikasi dengan pihak berkuasa dan pemimpin tempatan dan mengenal pasti hazard, menasihi risiko dan menentukan langkah kawalan awal. Dokumen kontrak.
dokumen kontrak yang perlu dipertimbangkan sebagai suapan bagi penilaian awal termasuklah lukisan, spesifikasi, senarai bahan dan lain-lain dokumen berkaitan. Maklumat yang perlu dikumpulkan semasa menyemak dan menggaji dokumen kontrak termasuk skop kerja, tempoh masa kontrak, aktiviti kerja utama dan sub-aktiviti mengikut urutan logik, bahan-bahan dan jentera yang diperlukan, kaki tangan dan pekerja mahir, separa mahir yang diperlukan, kekangan atau halangan yang berpotensi menjejaskan kelancaran projek serta keselamatan, kesihatan dan kebajikan pihak yang terlibat. Lawatan tapak. Selain menyemak dan mengkaji dokumen kontrak, lawatan tapak juga perlu dilakukan. Objektifnya adalah untuk menalpasti dan menentukan keadaan fizikal tapak seperti lokasi dan saiz serta laluan keluar masuk dan ciri-ciri kawasan kejiranan yang berpotensi menyejaskan kelancaran projek serta keselamatan, kesihatan dan kebajikan pihak yang terlibat. Kehendak perundangan berkaitan. Seterusnya, kehendak perundangan berkaitan juga perlu dikenal pasti dan ditentukan. Ia adalah untuk membolehkan langkah yang perlu diambil bagi mematuhi kehendak-kehendak tersebut dikenal pasti dan ditentukan bagi mengelakkan sebarang tindakan perundangan di masa hadapan. Peruntukan perundangan utama yang perlu dirujuk ialah Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994, Peraturan-Peraturan dan Perintah. Akta Kilang dan Jentera 1967, Peraturan-Peraturan dan Perintah. Kedua-dua akta tersebut masih berkuat kuasa sehingga tarikh kuat kuasa Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Pindaan 2022 diwatakan. Peruntukan undang-undang seterusnya ialah Akta Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan 1994. Selain dari itu, tertakluk kepada lokasi tapak dan aktiviti kerja, terdapat beberapa peruntukan perundangan lain yang perlu diberikan pertimbangan. Antaranya ialah Akta Jalan Perparitan dan Bangunan 1974, Undang-Undang Kecil Seragam Bangunan 1984, Akta Perkhidmatan Bomba 1988, Akta Standard-Standard Minimum Kemudahan dan Penginapan Pekerja 1996, Akta Kawalan Racun Makhluk Perosak 1975 dan Akta Pelesenan Tenaga Atom 1984 dan lain-lain. Pihak berkuasa dan pemimpin tempatan. Pihak berkuasa tempatan yang perlu dihubungi ialah Ketua Balai Polis Terdekat. Manakala pemimpin tempatan pula ialah Pengerusi Persatuan Penduduk, Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung atau GAPKK atau Ketua Kampung iaitu Datuk Sidang. Tujuan utamanya ialah untuk mendapatkan maklumat mengenai masalah sosial dan kadar jenayah setempat. Hasil kajian awal. Kajian awal yang teratur dan komprehensif berupaya menalpasti aktiviti kerja utama dan sub-aktiviti serta tempoh masa, jenis dan ciri-ciri bahan, jenis dan kapasiti jentera, anggaran, kategori dan bilangan kaki tangan serta pekerja, kekangan, halangan atau rintangan yang berpunca dari struktur permukaan tanah di tapak, kehendak perundangan berkaitan keselamatan dan kesihatan, keperluan berkaitan kawalan security, lain-lain kekangan, halangan serta rintangan yang berpotensi menjejaskan kelancaran projek serta keselamatan, kesihatan dan kebajikan pihak yang terlibat dan mewujudkan hubungan yang baik dan harmoni dengan pihak berkuasa dan kejiranan. Menalpasti hazard, menaksi risiko dan kawalan risiko. Berdasarkan maklumat dan fakta yang diperoleh, hazard, kekangan, halangan serta rintangan yang berpotensi dan berisiko dikenal pasti dan ditaksir. Seterusnya, keutamaannya ditetapkan dan kawalan risiko yang praktik dan berkesan ditentukan. Sekian untuk siri ini. Semoga apa yang dikongsikan dapat memberi manfaat. Sekiranya ada apa-apa perkara yang terlepas pandang atau idea bagi penambahbaikan, sila nyatakan di ruang komen di bawah. Semoga kita sama-sama mendapat manfaatnya. Sehingga berjumpa lagi, disudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih.